Hey, Cha. Okay, bangunlah. Dah tengah hari ni membuta je. Bangun. Eh, apa nak jadi ni? Sombongnya dia. Saat ni kenapa ni banyak benda yang bergerak, benda tak bergerak juga dia nak main. Pegang. Sini ada mesin ni. Kita gigit eh. Siapa? Hari siapa kan? Oh, itu gadget dia. Alah, dia tak lompat. Nak pegang? Nak. Oh, laju je jawab. Eh, pegang. Takut. Haiwan boleh menjijit eh. Ya, dekat. Apa dia macam tak ada suara ni? Peganglah. Dah. Masuk. Yeah.
Hey, I need to know. Nah, ambil lah, masukkan dalam. Kambing mana makan ayam? dia keluar masuk lah ayam tu. Bijak. Dia takut. Wow, Cak, apa tu? Cak, apa tu? Nampak? Wow, nak panjang tanduk ni. Wow. Ayah, tu. Apa tu? Oh, mami mata besar. Tu apa? Nak pergi. Takut apa tak? Dia tak gigit. Go. Pergi pegang. Pergi. Mami gigiti macam manusia. Hello. Macam suara orang eh? Jangan lupa subscribe dan tekan lonceng.